Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, hari ni kita akan bercakap pasal filem tahun 2015. Filem ni menampilkan gandingan Wanah Nafi. Kita ada Imam Manan, kita ada apa ni, Nasibullah Khan. Wow, memang gandingan-gandingan yang cukup bagus. Okey, filem yang aku masukkan ni ialah filem Laga. Okey, aku pasti filem ni suatu ketika dulu agak famous sebab filem ni menampilkan Masha Milan Londo yang ketika itu memang kau-kau punya lah, seksi kan. Okey, jadi kita akan bercakap pasal filem ni. Aku tonton filem ni dekat Unify TV. Okey, kita intro dulu. Okey, Laga ni mengisahkan, kalau siapa yang tahu dan yang tak belum tahu lagi, okey, dia kisahnya pasal tradisi Laga Ayam. Okey, seperti mana yang kita tahu, Laga Ayam ni memang haram lah, dan memang tradisi ni memang sekarang ni memang memang tak boleh. Okey, setahu aku Laga Ayam ni melibatkan pertaruhan, dan apa-apa saja yang melibatkan pertaruhan itu dikira haram lah. Bukan salah di sisi agama saja, tapi juga salah di sisi undang-undang. Okey, dalam cerita ni dia mengisahkan tentang dua puak geng lawan ayam. Okey, antara puak kumpulan Nasibullah Khan yang mana dia adalah orang kaya, dan juga puak Wan Hanafi Wansu ni. Okey, Wan Hanafi Wansu, betul. Okey dah, Wan Su Hanafi. Okey, cerita dia apa ni? Dalam cerita ni puak Wan Hanafi ni, puak Hassan Laga ni, dia ada isteri baru. Hassan ada isteri baru, nama dia Masha Milan Londo itulah. Aku tak ingat nama dia. Okey, dan ditakdirkan Nasibullah Khan ni, watak dia tahu kata Hassan ni ada isteri baru, dan dia memang gila seks lah. Dia macam tak puas dengan isteri dia apa semua. So dia macam menginginkan watak Masha ni. Dia nak sangat bini si Hassan Laga ni. Dan kemudiannya dia ajak Hassan ni bertaruh. Okay, bertaruh satu pertandingan Laga Ayam, di mana kalau katakan Nasibullah Khan tu menang, okay, Wan Hanafi tu perlu bagi semua harta-harta yang dia ada, termasuklah isteri dia. Okey, dan kalau katakan si Nasibullah Khan ni kalah, Nasibullah Khan ni memang bagi semua harta dan keluar dari kampung tu selai sepinggang. Macam itulah cerita dia. Okey, so ditakdirkan apa yang terjadi ialah, oh tak boleh bagi tahulah kan. Tapi cerita dia memang berkisar pasal Laga Ayam lah. Dan ianya sesuatu yang agak unik sebab pengarah filem ni pun ialah, ini ialah filem kedua dia selepas filem klasik tahun 90-an dulu, Lenjan. Dan aku rasa ianya antara sesuatu yang boleh diperkatakan dan memang boleh ditonton. Okey, kepuasan filem ni ialah pada aku lah, penampilan babak-babak Laga Ayam. Pada aku filem ni memang puas hati, walaupun adegan tu tidaklah dipaparkan dengan begitu tragic, tidak begitu banyak darah kan, sebab kita tahu kalau dia buat terlalu realistik kena potong pula. Tapi pada aku tradisi Laga Ayam ni memang berjaya dipaparkan dengan cukup bagus dalam filem Laga ni. Dan dalam first act, okay, first act dia aku cukup suka. Okay, macam mana dia punya hubungan antara kuncu-kuncu Hassan kan. Dalam kuncu-kuncu Hassan ni ada Imam Manan lah, ada geng-geng muda petar yang dalam geng-geng Nasibullah Khan, dia ada kuncu-kuncu dia. So the way they portray geng-geng ni, dia macam KL gangster tapi KL gangster versi kampung. Ha, macam itulah cerita dia. Dan aku rasa filem ni lebih smooth dekat first act, tapi kemudiannya dia macam sedikit celaru lah selepas pertandingan Laga Ayam tu berlaku. Sebab aku rasa bila selepas tu dia macam tak tahu nak fokus yang mana satu. So cerita ni macam bersepah-sepah, dan kemudiannya bila nak kembali kepada point asal tu macam tak masuk.
macam itulah. Tapi pada aku benda tu tidaklah merosakkan keseluruhan filem. Aku still enjoy the whole film, cuma the way dia orang portray filem ni, sebab filem ni ialah berdasarkan laga ayam, tradisi laga ayam. Dan first phase ialah tentang macam mana nak menghala ke pertandingan laga ayam tu, dan second half dia ialah lebih kepada efek kesan kepada laga ayam tu. So apa yang dia nak portray dalam filem ni ialah kesan laga ayam ni sebenarnya memang agak buruk lah. So dia nak explain bahawa laga ayam ni equals to judi. So judi is not good untuk siapa-siapa saja. Okay, dan pada aku message dia sangat jelas, dan memang aku rasa kalau siapa yang tonton memang dapat lah dan sampailah apa yang nak diberikan. Cuma kekurangan filem ni lah pada aku, aku mempersoalkan kenapa filem ni menampilkan watak Marsha Milan Londoh tu dengan adegan-adegan yang pada aku memang nak kata senonoh dengan tak senonoh tu kurang lah. Maksudnya takkanlah dia orang pengarah filem ni just nak gunakan watak Marsha Milan Londoh tu sebagai penarik kan, sebab watak dia sampai separuh masa saja, sampai separuh pertengahan filem, lepas tu dia hilang dekat hujung filem dan tidak memberi apa-apa impact kepada penceritaan. So agak mengecewakan sebab watak dia digunakan untuk skin show kan, untuk tunjuk-tunjuk babak berkemban, babak-babak yang atas katil lah apa semua. Tapi dari segi penggunaan dia sebagai watak ataupun karakter yang menghidupkan penceritaan, itu satu-satu kelemahan yang aku rasa perlu di-upgrade lah. Sebab aku rasa watak Marsha ni agak bagus kalau dia ada konflik yang lebih berat dengan suami dia, Wan Hanafi Wan Su tu. Okay, tapi apa yang adanya lah, watak si Marsha ni hanya sekadar ditampilkan berkemban lah apa semua. Dan selepas geng dia menang dan kemudiannya dia dibebaskan oleh si Wan Hanafi ni, si Hassan ni, kenapa nanti kita tengok sendiri, watak dia hilang macam tu sahaja. Dan pada aku agak kurang lah, sebab sepatutnya watak dia perlu lebih heavy tau. Sebab dia ialah antara watak utama kot dalam filem ni. Dan bila, sebab tu aku cakap tadi dekat awal, filem ni macam loose balance dan dia tak tahu nak pergi ke arah mana di second phase. Di second phase cerita ni, sebab dekat second phase ni ada cerita pasal Kuncu Hassan ni. Hassan ni dia cuba nak melaga-laga kan kuncu-kuncu dia dengan Imam Manan apa semua kan. Dia kononnya berlakon hilang duit lah apa semua tu. Dan benda tu macam naik turun di antara kisah cinta yang pada aku tak relevan, yang tak perlu ada dalam filem ni. Sebab aku rasa kalau filem ni ialah cerita pasal laga, love story just put on Marsha cukup lah kan. Lepas tu yang satu lagi tu aku rasa macam tak perlu mana, sebab pada aku laga adalah something yang perlu dilihat sebagai sebuah filem yang ganas. Dan culture laga tu sendiri memang mengerikan kan, ayam pembunuhan sesama ayam apa semua. Tapi bila disuntik dengan elemen love story yang cuba untuk dibalancekan sama berat, so benda tu menghilangkan keganasan ataupun reality tentang hakikat perlawanan laga ayam ni. Itu sajalah pendapat aku. Okay, tapi untuk keseluruhan filem aku totally enjoy the movie. Untuk filem tahun 2015, filem ni antara filem yang mungkin ramai yang tak kenal. Mungkin orang akan anggap filem ni macam teruk sebab poster dia pun teruk. Okay, poster dia memang tak apa-apa. Tapi memang aku boleh cakap filem ni memang totally not bad. Memang kau boleh layan, siapa yang nak layan gabungan Wan Hanafi, gabungan dengan Imam Manan dengan Nasir Bilal Khan, go on. This is one of the best movie yang menggandikan diorang bertiga dengan legend-legend ni, dengan pelakon-pelakon generasi baru. Ada Rosham Noor lah apa semua. Oh, Rosham Noor pun watak dia macam ada-ada saja aja kan, tapi tak ada pengembangan yang jelas. Tapi tak apalah, aku boleh terima lah, sebab kalau ada penglibatan polis dalam cerita ni terlalu banyak pun dia akan menjejaskan the core of laga ayam tu sendiri kan. Okey, itu sajalah pendapat aku berkenaan filem Laga. Okey, filem ni aku tonton dekat Unify TV. Aku boleh bagi filem ni 3.5 bintang, memuaskan hati aku. Dan aku tonton filem ni dulu tahun 2015, sekarang tahun 2021 aku tonton balik pun aku still enjoy the movie, walaupun bukan sebab Marsha Milan tu. Marsha Milan tu is just gula-gula saja, sebab
yang main menu dia lah, the story dia, dia the connection atau the chemistry between Wan Hanafi dengan Nasir Bilal Khan and dan juga Imam Manan. Okay, so boleh tonton filem ni kalau siapa ada Unify TV. Kalau siapa yang tak nak, pandai-pandai cari. Okay, kita jumpa lagi di review akan datang. Assalamualaikum.